Assalamualaikum dan selamat datang ke channel saya. Okey, untuk video kali ni kita nak test kekuatan kedua-dua jenis clamp ni. Clamp ni jenis quick release. Satu daripada brand Irwin dan satu lagi daripada Mr. DIY. Okey, kedua-duanya 6 inci. So 6 inci kita nak test ke 6 inci ni. Dia punya kedalaman dia lah. Kita buka habis. So panjang dia punya depth dia ni 6 inci. Samalah ini pun 6 inci juga. Cuma yang ni nampak besar lagi lah. Harga dia pun lebih tahan. Okey, tak nak cerita banyak, jom kita test kekuatan dia. Kat sini saya ada 2 batang pipe yang potong sama saiz. Jom. First kita try dengan menggunakan yang brand Cak Ayam ni dulu. Langsung tak nak bergerak dah. So tak boleh lah, ni maksimum ni. Tu je yang setakat dia boleh pergi. Alright, jom kita try gunakan Irwin ni pula. Oh, sangat mudah lah. Oh, pecah. Rapat dia bagi. Memang rapat terus lah. So itulah beza je kedua-dua clamp ni. Alright, sampai kat sini dulu. Siapa-siapa yang berminat nak beli, nanti saya letak link dekat bawah. Untuk yang Irwin ni, dia set combo RM183. Kalau tuan-tuan nak beli cepat-cepat, sebab saya takut dia punya stok habis. Sebab harga dia murah lah, RM183. Kalau kita beli satu, 100 lebih kak. So beli 2, dia murah sikit. Okey, sampai ke sini dulu perkongsian saya. Harap video ni bermanfaat. Assalamualaikum.